puan. Tengah hari ni, ni pukul 12 tengah hari dah, 12.30. Jadi saya nak share satu info lagi pasal kesihatan, tentang minuman ais. Minuman ais. So sebelum ni kita dah bincang pasal waktu minum air semasa makan lah kan. So kita tak digalakkan minum air sejurus lepas makan selama 40 minit. 40 minit baru boleh minum. Tapi sebelum tu boleh makan lah kan. Immediately sebelum dan semasa tengah makan boleh minum. Begitu. Satu lagi, ais. Minuman yang kita letak ketulan ais. Ais yang kita belilah di kedai. Ais yang kita beli RM1, RM2 dalam satu bag. Dekat kedai-kedai runcit ke kedai macam kedai lah kan, kedai-kedai runcit, retailer semua tu yang diproses oleh kilang-kilang yang buat ais lah kan. Jadi ais ni sangat tak bagus lah, tak menyihatkan. Kalau orang ada asma, Masya Allah, menambah terukkan asma dia. Kalau macam orang ada masalah pernafasan kan, tercungap-cungap ke, sesak nafas ke, ramai orang kena sesak nafas sekarang ni kan. Faham je lah kan, kesan-kesan sampingan daripada benda tu lah. So ais yang dibeli di kedai, yang disediakan kedai itu especially tak boleh, because kita tak tahu kualiti air yang digunakan kan. Dia tapis macam mana, dia penapis dia maintain ke tak maintain, boleh tapis klorin ke tak klorin, heavy metal kan, pencemar lain jugalah, bahan-bahan kimia semua kan. Dan dalam proses membuat ais secara komersial di kilang-kilang ais lah kan, ini saya dengar lah, saya tak pasti, dia ada guna bahan coolant untuk mempercepatkan proses pembentukan ais. Bahan coolant tu adalah jenis bahan kimia lah kan, amonia ke atau apa-apalah bahan kimia kan, pelarut kimia yang cepat menyejukkan. Dia boleh menyejukkan air tu. Di samping gunakan alat freezer ke apa semualah kan. Itu apa yang kita dengar. Dan khususnya lepas makan, kenuri lah open house ke, kenuri kahwin ke, kenuri kekah ke kan, orang buat ais kan, air sirap buat ais, air lemon buat ais, teh buat ais, teh lemon buat ais yang kita belilah kan. Takkan orang nak buat kan, peti ais kecil tak cukup. So ais yang beli ni sangat-sangat tak bagus. Kualiti dia dari segi banyak aspek lah, dari segi bahan-bahan kimia, pencemar kan. Yang tu kita nak. Sebab tu kalau orang asma minum ais yang beli, Masya Allah, dia akan trigger asma cepat. Dia akan trigger asma cepat, tambah teruk asma dia kan. Sama juga orang ada masalah pernafasan, sesak nafas, tercungap-cungap, badan lemas, bisa-bisa badan, sakit-sakit badan, lemah sistem penghadaman kan, angin banyak dalam perut. Lagilah tak boleh minum ais ni kan. Lebih-lebih lagi lah ais yang dijual di kedai. Maknanya kalau kita makan di kedai atau tempat kenduri, minumlah air yang tanpa ais kan. Air yang tanpa ais, air suam ke, air kosong biasa ke, air mineral botol kan. Kalau disejukkan dalam refrigerator tak apa lagi, sebab suhu dia dalam 5 hingga 10 darjah Celsius kan. Dan dia tak ada ubuh ketulan ais dalam tu, dia hanya disejukkan menggunakan peti sejuk, menggunakan refrigerator lah, suhu antara 5 ke 10 darjah Celsius. Itu okey lah. Tapi kalau orang yang sensitif, asma teruk, itu pun dia tak boleh tak boleh kena sejuk. Itu lagi bergantung kepada keadaan seorang lah, penyakit seorang kan. Itu kita tahulah diri sendiri. Jadi ais penting ais. So kalau ais yang kita buat sendiri di rumah, menggunakan penapis air yang bagus,
dapat buang semua kotoran-kotoran, pencemar-pencemar, klorin, fluorin, kan, heavy metal, semualah, kan, pure water. IRO ke, boleh juga IRO pun boleh. Kita boleh blow garam sikit kan, sweet. So itu lebih baik lah, lebih baik daripada ais yang komersial, kan. InsyaAllah dia tak trigger asma, tak trigger sangat. Tapi kalau orang sensitif, asma yang teruk masih trigger, then kena elak jugalah minum ais yang dibuat di rumah, kan. So benda-benda ni semua bergantung kepada degree of penyakit, kronik, betapa kroniknya penyakit asma dia. Begitu insyaAllah, kan. Orang yang banyak berdengkur, tidur, itu pun tak boleh minum ais yang di kedai, khususnya di kedai, minuman ais di kedai. Itu bila dia masuk ais tu dalam air, dia bercampur, kan. Masya Allah. Lepas tu kau ada mikrob lagi, kan. Itu sajalah saya nak share pasal ais ni. Orang ada masalah gastrik dengan GERD juga ais, tak boleh, kan. Lepas makan, sejurus lepas makan, minum air yang buat ais yang dibeli pula, lagi worse. Dah lah, tak boleh minum sejurus lepas makan, minum ais pula, ais yang dibeli daripada kedai. Masya Allah. Lagi teruk keadaan gastrik dia, GERD dia, angin dia, kan. Dan makanan tak boleh hadam. Dan sejuk, enzim dia, aktiviti enzim paling optimum pada suhu badan kita 37 darjah Celsius. Jadi ais terus, bila kita minum air sejuk, kan, terus masuk perut, dia akan menurunkan suhu, kan, suhu medium dalam perut kita lah. Cecair makanan, enzim semua, asid semua diturunkan lah, kan, beberapa degree. So ini mengurangkan lah tindak balas enzim untuk menghadamkan makanan, kan. Dia mengubah, so akan mengurangkan pencernaan makanan. Ini mempengaruhi kesihatan kita. Bila makanan tak dicerna dengan baik, jadi macam-macam lah. Angin lagi teruk, dan makanan yang tak dicerna boleh menghasilkan bahan toksin, dan juga pertumbuhan bakteria-bakteria yang tak baik, bakteria jahat lah, bakteria fermentatif menghasilkan gas, bakteria perebutan menghasilkan bahan toksin, kan. Masya Allah. Wallahualam.